Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma faqihna inna tafwid waj'alna min ibadika salihin. Allahumma ta'alaina bi futuhil alimi warzuqna fahman nabiy wa zidna ilman nafi'a wa lisana dhakira wa qalban khashi'a wa amalan mutaqabbala wa rizqan halalan tayyiban wasi'a walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. 285 betul? Kurang kan? Mula janganlah atau pemaka apa dia? Janganlah disangka. Ya, kita tengok pada perangkat janganlah disangka bahawa dengan mengenal tingkatan-tingkatan wahyu itu membawa kita kepada derajat wahyu. Jadi sudah usul akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Sebab wahyu itu pengkhususan kepada Nabi dan juga Rasul saja. Selain di kalangan para malaikat Allah, juga pengkhususan. Bila kita belajar hukum pada pengkhususan, pada menunjukkan bahawasanya jadi di sudut hukum apabila dibicarakan tentang hukum pengkhususan, dia tidak boleh menjadi kerumunan. Seperti mana contoh, para nabi, para rasul diberi wahyu, itu khusus. Dia tidak boleh menjadi umum. Itu pada hukum usul. Jadi wahyu itu dia tidak menjadi umum. Kalau umum, selain pada nabi rasul pun dapat wahyu. Dan kita tidak menafikan malaikat Jibril alaihi salam diberi wahyu. Kita juga tidak menafikan ibu Nabi Musa mendapat wahyu. Kita tidak menafikan Maryam dapat wahyu. Cuma apa yang mereka dapat itu tidak sama seperti mana wahyu yang diberi oleh Allah kepada para Nabi Rasul. Mengapa kita sebut demikian? Disebabkan Maryam dapat wahyu. Yang membaca ke wahyu adalah malaikat Jibril alaihi salam. Cuma wahyu yang dimaksudkan sekadar perbicaraan. Jibril alaihi salam dia jadi manusia, lalu dia berbicara dengan Maryam. Tetapi apa yang dibicarakan itu bukan menjadi kitab, bukan menjadi satu penulisan seperti mana satu wahyu, seperti mana Quran. Jadi oleh kerana itu masuk wahyu di sini hanya sekadar sebutan. Seperti mana Allah Subhanahu wa taala mewahyukan kepada ibu Nabi Musa, an ardi'i, agar engkau menyusukan Nabi Musa alaihi salam. Wa auhayna ila ummi Musa, dan kami telah mewahyukan kepada ibu Musa. Kata ulama, wahyu di sini menunjukkan pada sebutan, tapi pada pengkhususan di berlainan. Allah Subhanahu wa taala hanya mengkhususkan wahyu kepada para nabi, para rasul. Tu Imam Al-Ghazali nak bagi tahu di sini adalah derajat seorang nabi rasul tidak sama dengan derajat yang bukan nabi rasul. Dunia sampai akhirat. Itu ilmunya di dunia sampai akhirat juga tidak sama. Oleh kerana itu derajat mereka tidak sama dengan derajat orang yang bukan nabi dengan bukan rasul. Dan Imam Al-Ghazali juga nak bagi tahu kepada kita, akalnya seorang nabi rasul juga tidak sama dengan akalnya yang bukan nabi rasul. Itu. Jadi teks atau apa yang disebut oleh Imam Al-Ghazali tentang tingkatan wahyu itu tidak boleh membawa kepada samanya derajat bagi seseorang dengan seorang yang lain. Maksudnya seseorang yang menjadi nabi rasul derajatnya sama dengan seorang yang bukan nabi dan bukan rasul. Walaupun dalam Quran Allah Subhanahu wa taala sebut an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin
Allah Subhanahu wa taala memberi nikmat kepada mereka sehingga mereka dikumpulkan bersama para nabi-nabi di akhirat. Lalu kata ulama, maksud berkumpul di sini adalah mereka akan bertemu di dalam syurga, tapi kedudukan derajatnya, mahliganya tidak sama. Sebab ada hadis sahih Rasulullah mengatakan derajatnya seorang nabi duduk atas, di bawahnya adalah derajatnya orang alim. Perbezaan dengan satu derajat. Orang alim dah tinggi derajat, tak boleh nak sampai ke derajat para nabi. Sebab itu berkhususan. Mengapa? Sebab bukan dengan amal, bukan dengan satu ilmu yang dimiliki lalu dia layak menjadi nabi. Soalannya, siapa yang melayakkan dia? Siapa yang melayakkan dia? Kalau secara logik boleh dikatakan barang siapa di antara umat Nabi Muhammad yang menghafal Quran, dia boleh jadi nabi. Maka ramailah umat Rasulullah jadi nabi. Sebab dulu Bani Israel, barang siapa yang beramal saleh jadi orang alim, sealim-alimnya, maka Allah Subhanahu wa taala akan pilih dia jadi nabi. Mudah pada zaman dulu. Zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak. Disebabkan alim bagaimanapun, akalnya, pemikirannya tak sampai pada akal dan pemikirannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu adalah usul di sudah akidah. Oleh kerana itu Rasulullah membaca kitabullah, bacaannya yang terbaik. Apabila dia menyampaikan ilmu, penyampaian ilmu ni yang terbaik, seluruhnya terbaik. Lebih-lebih lagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala mukjizat, bersama mukjizat berkat, itu barakah. Mukjizat perkara luar biasa yang mencari adat, dan bersamanya berkat, yakni barakah, keberkatan. Roti yang disentuh oleh Rasul, Nabi tiup, Nabi ludah, lalu Nabi bagi pada para sahabat, lalu boleh dimakan ratusan orang. Dalam satu kisah itu, roti sekadar satu sok, satu gantang ke satu katil itu, dimasak, buatlah roti, dikoyak, bagi sahabat makan. Kemudian dikoyak lagi, makan, bagi makan, koyak lagi, seolah-olah dikoyak ada lagi. Pada sekadar satu gandum yang satu katil itu dijumlah, dimakan 3,000 orang. Ini apa? Mukjizat bersama berkat. Jadi ini tidak dimiliki kita. Ini pengkhususan bahawa Rasul sebagai Nabi Rasul, nak bagi tahu dia tandanya sebagai Nabi Rasul. Seorang yang memiliki tanda barakah itu, pasti dia seorang Nabi, seorang Rasul. Satu mangkuk bubur dimakan 700 ke 800 orang. Satu mangkuk bubur gandum. Seekor kambing dimasak oleh Jabir bin Abdullah, dijamu 3,000 orang tentera dalam peperangan Khandaq. Tapi syaratnya Nabi ludah dulu. Jangan bagi kepada orang-orang, biar aku ludah dulu. Nabi datang, Nabi ludah. Jadi ini apa? Ini mukjizat bersama berkat dari barakah. Jadi ini semua tidak lain, ini adalah khususan wahyu tadi. Sekiranya kita hidup sezaman dengan Rasulullah, kita hari ini sezaman dengan ulama, orang-orang salih, ahli ilmu, kita tersezaman dan kita hidup bersama mereka. Pada zaman Rasulullah ada orang hidup dengan Rasul. Baik, Rasulullah mengajar ilmu. Alim ulama hari ini pun mengajar ilmu, tetap berbeza. Rasulullah mengajar, alim ulama hari ini juga mengajar kita ilmu, tetap mempunyai perbezaan. Sebab Rasulullah mengajar ilmunya langsung daripada Allah. Para alim ulama mengajar melalui dalilnya, kaedahnya, usulnya, satu peringkat ke satu peringkat. Rasulullah terus daripada Allah. Nabi tidak ada rujukan kitab itu, kitab ini, tidak, terus daripada Allah Subhanahu wa taala. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Ada kaitan wahyu. Jadi di sinilah kita nampak akalnya seorang Nabi Rasul
khusus, dia tak jadi umum. Oleh kerana itu Rasulullah apabila melihat, dia tidak melihat dengan pandangan seperti mana kebanyakan orang melihat. Kebanyakan orang melihat. Sebab yang Rasulullah lihat itu hakikat. Rasulullah diberi keistimewaan oleh Allah. Matanya, pada matanya ada mukjizat. Bila dia memandang sesuatu, apa yang dipandang, Nabi boleh melihat apa yang telah berlaku sebelum ini pada apa yang dipandang, walaupun ribuan tahun dulu. Seperti mana contoh sebatang pohon daripada anak benihnya bercambah, naik sampai keluar buah depan matanya. Lalu Rasulullah melihat itu. Seperti mana contoh Rasulullah melihat satu tempat asalnya kosong, padang pasir, tapi Rasulullah melihat seolah-olah dah ada kotanya, dah ada bandarnya, sehingga Rasulullah beritahu, kalau sekiranya usia kamu panjang, kamu akan lihat di sini, ini kotanya, ini pekannya, orang akan berniaga sekian. Nabi lihat itu semua. Jadi soalannya, ini khususiyat ke umumiat? Maknanya khusus ke umum? Khusus buat Rasulullah. Itulah tanda mukjizat sebagai Nabi Rasul. Yang kita bukan Nabi Rasul mustahil mendapat itu semua. Itu cara Nabi melihat. Nabi pula bila mendengar dengan kemukjizatannya, pendengarannya boleh pergi ke mana saja dia nak dengar. Dia nak pergi mana? Rumah Abu Bakar, dia pun dengar Abu Bakar baca apa. Dia pergi ke rumah Sayyidina Umar, Nabi buat begini tengok. Sebab Umar baca kuat, Sayyidina Abu Bakar baca perlahan. Sampai ke Umar, Rasulullah buat begini. Sebab bingit telinga dia, sebab Umar malam-malam baca Quran kuat-kuat. Esok Nabi panggil Sayyidina Umar, mengapa kau baca Quran kuat-kuat? Ya Rasul, agak ahli keluarga ku dalam rumah yang sedang tidur, bangun dia. Macam jadi jam loceng. Ya Allah, Abu Bakar, mengapa kau baca senyap sangat? Sayup, ya Rasul, itu cara aku munajat dengan Tuhanku. Lalu Rasulullah kata, ya Abu Bakar, angkat sedikit. Ya Umar, rendahkan sedikit. Aku mahu sederhana saja. Di antara keduanya, tidak terlalu kuat, tidak terlalu perlahan. Kerana itu sunnah Rasulullah SAW. Itu kawan, itu pada kaedah. Maknanya Rasulullah kata, Aisyah bila ditanya Rasulullah mana-mana baca kuat ke perlahan. Ada kalanya Rasulullah mengangkat suara ni kuat, kami dengar jelas. Ada kalanya Rasulullah baca, cuma kami dengar perlahan-perlahan. Bukan maksud tak dengar langsung, Nabi memperlahankannya. Jadi kata ulama secara khulasahnya bacaan Nabi sederhana, tidak terlalu kuat mengganggu orang, tidak terlalu rendah sehingga tak tahu apa yang dibaca Nabi. Itu yang diriwayatkan Rasulullah baca surah Baqarah, Ali Imran, An-Nisa, Al-Maidah. Lalu terdengar di telinga orang yang mendengarnya. Rasulullah SAW solat subuh 2 rakaat. Nabi baca kuliah, Nabi baca qul huwallah setelah surah Al-Fatihah. Abdullah bin Abbas subuh-subuh lagi duduk di rumah Nabi. Lalu Rasulullah SAW selepas bagi salam solat 2 rakaat subuhnya, Nabi baca Allahumma inni as'aluka rahmatan min indika tahdi biha qalbi wa tajma'u biha syamli. Nabi baca satu doa yang panjang, didengar oleh Abdullah bin Abbas. Allahumma ja'alni qalbi nura wa ja'al fi qalbi nura wa ja'al fi sam'i nura wa ja'al fi basari nura min tahti nura fawqi nura an yamini nura wa an shimali nura. Abdullah bin Abbas mendengarnya, makna menunjukkan Rasulullah angkat suara. Nabi mengangkat suara, makna menunjukkan itulah Rasulullah pengkhususan wahyu. Adakah kita boleh menirunya? Boleh sebagai sunnah. Tapi pada usul bagaimana Rasulullah mendapatkannya, itu kita tak dapat. Makna kita dapat daripada Rasul, kita tak dapat daripada Allah. Makna pengkhususan kalau kita nak ambil daripada Rasul, tidak ambil daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu kawan pada maksudnya pada pemikiran manusia perlu berfikir demikian. Jangan sampai pemikirannya melebihi pemikirannya seorang Nabi Rasul. Satu. Yang kedua, jangan sampai dia membawa manusia kepada diri dia, tapi bawa kepada Rasulullah SAW. Ya. Kalau kita nak cari pemimpin yang dia bawa kita ke Rasulullah. Allah dan Rasul, pilih dia. Tapi kalau kita tengok dia bawa ke orang tu, bawa ke pemimpin itu, bawa ke ini, bawa ke itu, susah kita nak memilihnya.
Itu pada kaedah Islam. Sebab Rasulullah mengajar kita demikian. Sebab Rasulullah SAW sabda, apabila Allah menghendaki pemimpin ataupun tempat tersebut dipimpin oleh seorang yang zalim, tidak ada mereka orang yang semua bermaksiat kepada Allah, jadi pemimpin yang zalim. Bila Allah melihat semua orang beriman kepada Allah, taat kepada Allah, Allah mengangkat seorang pemimpin yang bersifat adil. Jadi menunjukkan bahawasanya yang memilih siapa yang dapat pemimpin yang adil ataupun tidak, Allah pada syaratnya. Tapi kembali atas kita. Makna sebab munasabatnya kita, bukan apa yang kita pilih. Sebab munasabatnya kita itu pada kaedah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita Imam Al-Ghazali janganlah disangka bahawa dengan mengenal tingkatan wahyu itu membawa kita kepada derajat wahyu. Jadi jangan bawa diri kita boleh sampai kepada apa yang telah ditetapkan oleh Allah kepada Nabi Rasul secara khusus. Apatah lagi kita mendapatnya taraf ilmu seperti mana taraf ilmunya seorang Nabi Rasul, juga tidak. Alim bagaimana sekalipun, dia tidak akan sampai pada taraf kealiman seorang Nabi dan juga Rasul. Tidak akan sampai. Mengapa? Rasulullah apabila baca Quran, Nabi mengetahui zahir dan batin ayat seluruhnya. Seorang ulama membaca Quran mengetahui melalui Rasul. Dia mengetahui melalui Rasul. Rasulullah mengetahuinya daripada Allah. Jadi tidak boleh disamakan. Itulah maksudnya pengkhususan wahyu kepada Nabi Rasul. Lalu oleh kerana itu Allah berfirman, ittabi' ma yuha ilaika. Ikut wahyu yang diwahyukan kepada-Mu. Kita ni kena ikut tabi'. Muhammadun Rasulullah walladzina ma'ahu. Nabi Muhammad Rasulullah utusan Allah, dan kita kena jadi orang yang bersama Rasul. Ajaran sesat yang kita lihat adalah dia membuang Rasul, tapi dia tak membuang Allah. Dia meyakini Allah beri wahyu kepada dia, maka dia sesat. Dia sudah akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Barang siapa diklaim bahawasanya dia diberi wahyu oleh Allah, maka dia sesat. Kebanyakan yang jadi nabi-nabi palsu ini semua mengatakan dia diberi wahyu. Kita seronok tengok ada orang macam satu filem Tamil. Kenapa agaknya seorang Nabi Rasul diberi wahyu baik, dia mengakuinya, tapi seorang Nabi Rasul diberi mukjizat. Yang tu kita minta dia. Apa mukjizat kamu? Mukjizat saya dah 4 bulan tak berak. Mukjizat saya 4 bulan dah tak masuk tandas. Kalau macam tu pergi hospital GH tu ada je orang tak berak setahun. Itu mukjizat ke? Itu mukjizat ke? Saya dah tak makan 3 hari dah. Itu orang duduk bawah jambatan seminggu pun dia dah makan minum je. Itu bukan mukjizat. Lalu kalau kita jumpa orang mengaku Nabi itu satu, dia jangan tanya banyak-banyak, minta mukjizat, tunjuk dia. Apa mukjizat dia? Itu je. Itu pasal pada zaman Rasulullah mukjizat paling besar sekali Quran. Nabi boleh cerita apa yang Allah cerita tentang diri orang tu. Satu persatu boleh dicerita tentang akalnya, tentang cita-citanya, kemahuannya, semua dalam Quran boleh dicerita. Dia dengar sehingga kena atas batang hidung dia. Yang lain pula minta itu, minta ini, itu mukjizat. Itu Rasulullah memperlihatkannya. Tidak lain mereka itu menunjukkan tanda dia sebagai Nabi Rasul yang diberi wahyu. Kerana tidak jauh perbezaannya dengan seorang doktor yang ajari orang sakit. Dia bagi contoh, Imam Ghazali beritahu contoh tentang akal lagi. Seorang doktor, apa yang kita ketahui nak jadi doktor bukannya mudah. Dia mesti belajar dan cemerlang, periksa yang cemerlang sampai ke peringkat ijazahnya. Kalau markah dia 4 tu, CGPA dia mesti skor 4. Dia jadi doktor.
Sebab dia tak boleh buat salah, dia tak boleh nak cuba-cuba. Ialah kalau dia potong ni jantung orang tu, potong tangan, potong urat, mana nak boleh begitu? Dia mesti pakar pada bab tu. Jadi Imam Al-Ghazali pun nak bagi tahu tentang ilmu dan akal seseorang yang begitu. Tidak sama dengan kita yang sakit, kita tidak memiliki ilmu demikian. Bahkan kita tak pernah terfikir sakit kita perlu dibelah, perlu dipotong bahagian sakit tu. Kita ingat sekadar dia bagi ubat kita makan hilang. Doktor kata tidak akan hilang, maka kena buang, potong juga. Sebab keahliannya itu. Rasulullah, Nabi Rasul, dia keahlian dalam bidang perubatan juga. Ada seseorang tu sakit paru-paru, sebagai orang masyarakat macam sakit jantung ataupun pernafasan dia. Kita boleh kata macam orang semput, orang lelah. Bila datang tu cungak-cungak, Rasulullah kata, apa sakitmu? Inilah sakitku ya Rasul. Rasulullah kata, pergi ke hujung kampung, ada seorang sahabat, dia pandai ubat kau ni. Nabi bagi dia beberapa biji kurma, Nabi bagi dia dengan jumlah dia, pergi bawa ke orang ni, nanti orang tu buat tu kamu. Dia lengitkan, dia pecah-pecahkan, jadikan serbuk, lepas tu dibuatlah sesuatu. Mana Rasulullah SAW pada hadis ni ada dua. Yang pertama, yang mula-mula yang pandai perubatan, Nabi dulu. Nabi pilih biji kurma yang terpilih. Yang kedua, ada di antara umat Rasulullah yang pandai buat perubatan juga. Jadi Nabi minta dia, sebab orang ni akan lengitkan, pecahkan, ada cara dia. Dia campur dengan minyak zaitun, ada cara dia. Untuk dibuat minum, dibuat sapu. Itu salah satu perubatan dalam Islam, menggunakan sesuatu. Biji kurma dia pun logik akal, bukan susah nak dapat biji kurma. Dikatakan dipecahkannya, ditumbukkannya sehingga halu. Kita pun boleh buat. Try dah buat, tengok. Pagi ni kita buat, pagi ni petang kita pun makan, tengah malam masuk ICU. Sebab kita bukan keahlian, kita tak boleh, kita kena belajar. Jadi cara dia berapa biji kurma, kita pun ambil dah satu genggam tu. Jadi itu pasal maksudnya kedoktoran dia berlainan pemikiran dengan kita yang bukan memahami ilmu tersebut. Jadi Imam Ghazali nak beritahu akal seorang Nabi berlainan dengan akal kita sebagai bukan Nabi Rasul. Seperti mana ilmu dan akalnya seorang doktor berbeza dengan diri kita. Sebab kita tidak akan terfikir seperti mana yang dia fikir. Sebab mereka mengkajinya, mereka menghadapinya, mereka mempunyai pengalamannya. Kita tidak ada pengalaman demikian. Contoh seperti mana doktor juga mengetahui yang di tingkatan-tingkatan kesihatan. Dan seorang alim mengajari orang fasik tingkatan keadilan, meskipun dia sendiri kosong daripadanya. Maknanya peringkat-peringkat tabaqah namanya, tentang keahlian seseorang dasarkan ilmunya dan semua kembali daripada akalnya. Maka ilmu itu satu hal dan adanya yang diketahui itu satu hal pula. Mana satu hal ni satu keadaan. Ilmu yang mudah diambil oleh akal orang awam adalah ilmu yang tidak mempunyai furu'iyahnya lagi, cabang-cabang. Itu pasal difatwakan bagi ulama kita cukup memadai bagi orang awam mengambil satu ilmu berdasarkan usuliyah, usul tanpa furu'iyah, cabang-cabang. Itu pasal orang akan jadi pening kepala. Dia jadi pening. Ustaz ni kata A, ustaz ni kata B, maka ustaz seorang kata C, ABC sekarang ni. Kita sendiri nak pakai yang mana? Ustaz saya dah pening dah. Ustaz ni kata boleh, ustaz ni kata tak boleh, ustaz ni bergelar kata boleh tapi bersyarat dah pening dah. Lalu ulama kita tanya, soalan ni kamu tanya kepada siapa? Mula-mula sekali. Ustaz ni lah
yang jawab A tadi cukup memadai bagi orang awam. Kamu bila dah tanya seorang ustaz, jangan kamu tanya ustaz yang lain, kecuali dia tak dapat memberi jawapan. Maaf kalau saya tak tahu, tanya ustaz lain. Tetapi bila kita dah tanya seorang ustaz, dia dah beri jawapan, tidak perlu dengan ustaz kedua, tanya lagi ustaz ketiga. Apatah lagi kalau kita baginya soalan, kita kenal 10 ustaz, niscaya kita disebarkan kepada 10 ustaz. Itu su'ul adab, tidak, itu adab yang buruk, tidak beradab pada kaum pembelajaran ilmu. Cara mengambil ilmu tidak boleh demikian, tak boleh. Mengapa agaknya? Bila 10 orang ustaz pun jawab, dia pun pilih mana nak aku ambil. Dia akan ambil dengan syahwat dia, apa yang kena dengan selera dia. Itu lagi su'ul adab. Mana yang kena dengan selera aku, tentulah ambil yang mana boleh. 9 ustaz kata tak boleh, 10 orang kata boleh, ambil yang boleh lah. Macam dekat Indonesia, ditanya soalan, boleh ke seorang lelaki berkahwin lebih 4? Tanya 10 ustaz, 9 ustaz kata mana boleh, haram. 4 saja yang halal. Ada seorang Pak Kiai kata boleh, syaratnya awak kena banyak duit. Saya banyak duit, dia pun kahwin. Sebab Pak Kiai itu 10 orang isteri dia. Dekat Indon ada Pak Kiai, isterinya 10, duduk satu rumah. Kita hairan sebab Pak Kiai itu tak pernah kena tangkap oleh jawatan agama di sana. Kita kat Malaysia ni kena tangkap tak kalau orang buat ajaran gitu. Kan pelik kan? Lalu ada orang yang berselera, wah dia seorang Pak Kiai, isteri dia 10, dia kata boleh, aku pun ikut. Itu contoh, salah satu contoh. Jadi oleh kerana itu, bila kita mahukan satu jawapan, dah ditanya dan dijawab, maka cukup memadai. Sebab kita orang awam, kita ambil pada usul saja, tidak perlu pada furu'iyah. Furu'iyah ini di cabang-cabang-cabang, kita tak menguasai ilmu cabang-cabang, lalu kita ikut pada selera. Itu salah di sudut syari'iyatul Islamiyah. Kita tak boleh ikut cabang-cabang perbahasan ulama kerana selera kita, tak boleh. Difatwakan oleh ulama, kamu nak berpegang mazhab Hanafi sebab rasa mudah dan senang, tidak boleh. Lalu kita boleh guna untuk mazhab yang lain atas darurah saja, keadaan darurat sekadar itu. Tapi kalau atas dasar dengan ini lebih mudah, lebih ringan, itu dilarang. Pemilik mazhab pun pasti melarang. Kamu nak bertakrib mazhab aku, mazhab Hanafi, kami tak izin. Sebab kamu memandang kami mudah, sedangkan kami fatwa bukan untuk memudahkan. Itu di sudut usul. Hendaklah kita ketahui bila ulama berfatwa, sebab ini perbicaraan akal dekat ilmu. Bila ulama berfatwa, bukan dikatakan sesuatu yang mudah, yang ringan, hukumnya itu pun diringankan. Tak, kemungkinan itulah nas yang paling kuat sekali. Dan jangan kita beranggapan bahawasanya yang paling kuat disebabkan nas yang kuat, dalil yang kuat. Tidak, mereka mungkin ijtihad atau hujah yang dipilih oleh mereka. Jadi ini bukan ilmu kita ambil saja ilmu yang pergi difatwa oleh ulama dan tidak perlu sampai pada keharusan. Seperti mana contoh, kita sakit jumpa doktor, doktor bagi tahu penyakit, dia bagi ubat. Tak perlu kita tanya asal usul tu semua. Rasanya kita jumpa doktor paling kurang 10 minit dah jadi 10 jam. Ni doktor, saya dah bawa buku catatan, dah nota. Doktor bagi tahu apa sebabnya, saya nak tulis. 3 jam doktor bagi tahu. Orang lain pun nak jumpa doktor. Jadi itulah maksudnya, kita tidak sampai kepada pengharusan begitu. Kita cari sendirilah penyakit kita, adalah tertulis dalam buku itu. Mungkin dalam internet pun ada kan. Itu contoh. Maka ilmu itu satu hal. Maka tidaklah tiap orang yang mengetahui tentang kenabian dan kewalian lalu dia itu nabi dan wali. Di sudut usulnya, ada nabi yang tidak mengetahui orang yang di hadapannya, yang sezaman dengannya ada juga sebagai seorang nabi.
Begitu juga wali, bukan semua wali mengetahui orang yang di hujung kampung pun seorang wali. Dia wali. Ulama kita pernah ditanya, ada ke seorang nabi tidak mengenal ada nabi lain, padahal berhadapan dengannya, berbicara dengannya? Ulama mengatakan ada. Seperti mana kisah Nabi Musa dengan Nabi Khidir. Nabi Musa tidak tahu Khidir itu juga seorang nabi. Khidir tahu Nabi Musa sebagai seorang Nabi Rasul. Nabi Musa tidak tahu Nabi Khidir itu seorang Nabi. Hanya dia beranggapan seorang yang banyak ilmunya, diberi ilmu secara langsung daripada Allah. Tapi Nabi tidak dia ketahui. Itu dalil kata ulama. Lalu dikiaskan pada para wali. Ada juga wali yang tidak mengenal orang yang dihadapannya juga seorang wali. Di sudut tasawuf, sehingga mengajar kita, anggaplah yang di hadapan kamu semua para wali, daripada menganggap itu bukan wali. Tak, diajar pada diri, pada hati. Anggaplah semua yang berada di hadapan kamu seorang Islam yang sujud pada Allah, dia wali. Agaknya agar kita mengajar diri kita bersangka baik. Kalau kita tak mengajar hati kita, jiwa kita begitu, kita bermusuhan dengan dia, maka Allah Subhanahu Wa Taala akan mengisytiharkan perang dengan kita. Ada kursi, ada sahih. Barang siapa yang memusuhi akan para waliku, maka aku akan isytiharkan perang dengan dia. Allah nak berperang dengan kita, boleh kita menang. Lalu tu yang dalam tasawuf mengajar kita, kamu perlu bersangka baik terhadap orang-orang di hadapan kamu walaupun dia bermaksiat. Sebab kemaksiatan dilihat pada kacamata kamu, kemungkinan itu maksiat yang terakhir, kemudian dia bertaubat kepada Allah. Seperti mana Rasulullah diceritakan dalam sebuah hadis, Nabi tidak suka orang yang berdusta. Nabi sangat tak suka. Tapi bila orang itu berdusta depan Nabi, Nabi tahu, tapi Nabi diam. Nabi tak menghinanya, Nabi tak mencelanya, Nabi diam. Tapi Nabi tahu sebab dia seorang Nabi Rasul, mengetahui umat dia berbicara dengan sesuatu yang dusta, memang ada ayat Quran. Maknanya seorang Nabi Rasulullah, ada ayat Quran, ya Muhammad, apabila orang berbicara dengan kamu dengan perbicaraan dusta, kamu akan mengetahui dia akan berbicara dengan caranya sekian. Itu ayat Quran. Rasulullah mengetahuinya. Tapi Nabi mengajar dirinya seperti mana Allah mengajar akhlak dan adab pada Nabi. Apa agaknya? Sebab seseorang itu dinilai oleh Allah pada akhir kehidupan dia. Maksudnya di sini pendustaan sebuah kemaksiatan. Tapi Rasulullah tak menghinanya, tak mencelanya, sebab Nabi diajar oleh Allah penutup kehidupannya seorang yang saleh, sebab dia bertaubat. Tapi bila seorang umat berdusta kepada Rasulullah, Nabi menyimpan sesuatu kedustaan tadi. Nabi tahu dia berdusta, tersimpan. Sampai satu hari apa yang disimpan Nabi itu hilang, dan Rasulullah mengetahui dia telah bertaubat kepada Allah. Begitu Rasul. Itu yang Rasulullah menanggung dengan satu penanggung yang berat. Bila Nabi melihat seseorang, Nabi tak menghina dia, tapi Nabi tahu orang ni sekian-sekian, sehingga benda itu terkesan pada hati Nabi. Keseberatan Nabi itu yang Allah Subhanahu Wa Taala nyatakan kepada Nabi, fala yahzunka qawluhu, ya Muhammad, jangan sampai kamu menanggung, jangan sampai kau menanggungnya apa yang mereka katakan, sehingga kau jadi sedih kerananya. Sebab apa yang disebut, yang dikatakan oleh umatnya terkesan pada hati Nabi, sehingga Nabi sedih. Fala yahzunka qawluhum, dan jangan kau sedih ya Muhammad. Makna menanggung kesedihan sehingga Rasulullah jatuh sakit. Macam kita lah, diuji oleh Allah, diuji oleh orang itu, kita sedih sampai jatuh sakit, sampai makan pun tak lalu, tidur tak lena, mandi tak basah. Hoi, sakit apa tu? Itu sakit cinta pakcik. Lalu Rasulullah SAW diuji sehingga rasa berat atas Rasul. Tapi satu hari dia jadi ringan. Nabi tahu orang tu dah bertaubat. Itu berkhususannya Allah beri itu, Nabi menanggung beratnya umat.
Itu cerita ayat dalam laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun. Maksudnya Rasulullah, Allah Subhanahu wa taala utus Nabi, dia itu menanggungnya rasa berat atas apa yang kamu lakukan. Rasa berat atas Rasul. Sebab Rasulullah, kalau Allah perlihatkan amal kita, seluruh kita yang beramal diperlihatkan kepada Nabi. Kita sendiri kalau anak kita buat satu masalah, dia seorang pun dah rasa berat kehidupan kita. Apatah lagi Rasulullah menanggung seluruh umat dia dalam dunia ni. Itulah ujian atas Rasul tu, pasal derajat dia sangat tinggi. Sangat tinggi. Boleh kita nampak Rasul Ulul Azmi itu ujian dia. Lalu kembali pada akal. Walaupun dia seorang Nabi, dia tidak mengetahui itu Nabi, sehingga Allah bagi tahu itu Nabi. Bahkan dia sendiri pun pada awalnya tidak mengetahui sebagai Nabi, sehingga Allah Subhanahu wa taala bagi tahu. Seperti mana dalam hadis sahih, Nabi kata dia tidak pernah fikir dia diutus oleh Allah menjadi Nabi Rasul. Dia tak pernah terfikir. Tak pernah terfikir kenabian. Sebab kenabian, kerasulan sesuatu yang sangat besar. Sangat-sangat besar. Nabi tak fikir. Sehinggalah Nabi kata, Jibril datang kepada aku, bagi tahu, ya Muhammad, Allah mengutusmu sebagai Nabi. Barulah dia tahu. Dan Nabi mengetahui dia menjadi Nabi Rasul setelah Jibril datang pada usia 40 tahun tu. Itu bermulanya kenabian Rasulullah SAW. Setelah Nabi dah diutus menjadi Nabi Rasul, turun wahyu, turun ilmu daripada Allah. Jibril ajar ilmu yang datang daripada Allah beri kepada Nabi, sehingga Nabi bercerita tentang kenabiannya, kerasulannya. Bila dia diutus menjadi Nabi, itu kemudian, bukannya ilmu itu berada pada diri Nabi sebelum dia menjadi Nabi. Satu. Yang kedua berkaitan dengan kewalian. Mengapa agaknya? Disebabkan itulah di kalangan ulama tasawuf mengajar kita, pandanglah kamu yang berada di hadapan kamu, orang Islam lah, sebagai wali. Ya, kewali ini, ya, kemungkinan dia tidak mati melainkan dia sebagai seorang waliullah. Apa maksudnya di sini? Banyak saja kisah para waliullah dulu pemabuk, pemompak, pencuri, banyak lagi kemaksiatan yang mereka lakukan, tapi mereka tidak mati melainkan seorang wali. Jadi kita tahu ke dia itu mati sebagai seorang wali? Tidak mengetahuinya. Walaupun seorang wali pun tak tahu mati dia sebagai seorang wali. Dia tidak tahu. Tapi boleh ke seorang wali mengenal dia wali? Boleh. Kita yang bukan wali, kita ni kuali, boleh ke mengetahui waliullah Subhanahu wa taala? Tidak boleh, kecuali ada seseorang yang beritahu. Seorang tu alim beritahu kita, itu waliullah yang masih hidup. Ini waliullah tapi dia dah wafat. Ini kubur para wali. Ini syekh ni, ini semua waliullah. Bahkan bila disebut Syekh Abdul Qadir, dia seorang waliullah. Syekh Abdul Qadir Jalani, seorang waliullah. Hasan al-Basri, seorang waliullah. Imam Abu Hanifah, seorang waliullah. Boleh dia tanya Imam Syafi'i, Imam Ghazali wali ke? Wali besar, wali kutub. Ni Imam Syafi'i seorang wali kutub, Imam Ghazali seorang wali kutub. Wali kutub maksudnya adalah kewaliannya sampai peringkat yang tertinggi. Kewalian mereka ni pada ilmu zahir dan juga batin. Itu pasal mana ada orang hari ni nak percaya Imam Al-Ghazali betul ke wali, seorang kuasa dia memang ulama tapi tak ada sampai wali. Kau rasa ulama sepakat dia seorang wali. Kamu tak pernah belajar dengan ulama-ulama ke? Kebiasaan orang yang tak mengiktiraf Imam Ghazali sebagai wali adalah orang belajar sendiri. Dia tak ada guru. Kalau dia belajar guru, dia belajar kitab macam kita belajar, atau guru akan kita tahu kitab ini ditulis oleh seorang wali Allah, Abdul Hamid Al-Ghazali, seorang wali Allah, Imam Al-Ghazali. Dia belajar dari ustaz lain. Ustaz tu mengajar Hidayatul Bidayah ke kitab-kitab yang lain. Dia kata ni kitab kita ditulis oleh seorang wali, Imam Al-Ghazali.
Lalu dia akan mengetahui, semua ulama sepakat dengan ilmu yang guru-guru yang belajar, yang mengajar dia, Imam Ghazali seorang wali. Lalu kalau sekiranya mengingkari bukan wali, tentu dia tak ada gurunya. Orang ni bermasalah dan kita jangan guna pakai pendapat dia, sebab dia tidak ada gurunya. Lebih-lebih lagi kalau sekiranya dia nak mengajar kita, dia tak kenal Imam Al-Ghazali siapa, Imam Syafi'i pun dia tak kenal. Dia kenal Syafi'i Abdal, dia tak kenal Imam Syafi'i. Dia sebut Ghazali, Imam Ghazali pun dia tak kenal. Dia kenal Tan Sri Ghazali ya. Itu Tan Sri Ghazali. Itu pun sekejap ada, sekejap tak ada. Ayo air saya kenal dia, Tan Sri Ghazali tu. Jadi maksudnya apa? Tak mengenalnya. Cuma kita ditarbiah oleh ulama tasawuf agar kita menganggap orang yang kita lihat semua adalah para wali. Mana mereka kemungkinan dipilih sebelum mati sebagai seorang wali. Sebagai ulama mengatakan, tidaklah seseorang itu mati atas la ilaha illallah melainkan dia seorang wali. Tidaklah seseorang yang mati melainkan seruan terakhir di lidahnya mengajak manusia bertaubat kepada Allah, mengajak manusia selawat pada Nabi, melainkan dia seorang Nabi. Bukan, seorang wali. Tidaklah seseorang yang dia berdoa, ya Allah, ampunilah umat Nabi Muhammad. Ya Allah, rahmatilah umat Nabi Muhammad. Ya Allah, angkatlah derajat umat Muhammad. Kata ulama, orang yang memang doa itu tidak lain, dia seorang wali. Dan dia tidak kenal dia seorang wali. Dia berdoa, tapi dia tak adalah sampai kepada kewalian. Sebab para wali tidak mengiktiraf, mengatakan dia seorang wali, tapi itulah doa seorang wali Allah. Itu yang perlu kita ketahui. Sebab wali dia tak akan mengenal, dia tak akan bagi tahu istihar. Minta TV 3, TV 1, mari. Orang-orang surat khabar, mari. Kenapa? Nak bagi tahu saya wali Allah. Itu. Dan ada itu orang gila saja buat begitu. Tidak ada. Kalau kamu wali Allah, bagus juga. Wali Allah banyak karamah. Hutang Malaysia banyak, sila settlekan dengan kewalian awak tu. Tak boleh settle, RM1 tu tak boleh settle. Macam mana jadi wali? Ada wali pun tak settle juga. Sebab apa? Semua milik Allah Ta'ala, bukan milik kewalian. Dan tidak pula setiap orang yang mengenal taqwa dan warak sampai kepada yang sekecil-kecilnya lalu dia itu seorang yang takwa. Maksudnya apa di sini? Pada hakikat kebatinan hanya diketahui oleh Allah. Wallahu a'lamu biman ittaqa. Dan Allah saja yang mengetahui siapa orang bertakwa. Tapi kita diajar setiap umat Islam, kita bersangka baik mereka bertakwa. Seperti mana saya belajar dulu, soalan ditanyakan, siapa murabbi yang sebenarnya? Kita kata guru lah. Guru yang bagaimana? Lalu guru saya bercerita, murabbi yang sebenarnya adalah dia tidak pernah menganggap dirinya jauh lebih baik daripada anak murid dia. Bagi dia yang terbaik, yang paling alim bukan diri dia, adalah anak murid dia. Itu adalah ciri-ciri murabbi. Mengapa agaknya? Murabbi seorang guru, kadang-kadang guru itu dia melihat kelemahan anak murid dia. Ni lemah, ini tak pandai, ni bodoh, ini tak layak masuk kelas, macam-macam lagi. Sebab dia bukan murabbi. Tapi murabbi tidak begitu. Dia bersangka baik sehingga dia menganggap semua anak muridnya jauh lebih alim daripada dia. Mengapa agaknya? Sebab dalam Islam, kealiman itu dilihat pada praktikal. Semua anak murid sangka baik kepada guru. Okey, guru pun ada buat salah, dia bersangka baik. Itu adalah sifat mahmudah yang tertinggi. Mahmudah yang tertinggi. Lalu, itu satu sifat yang jauh lebih tinggi kealiman seseorang berbanding guru yang alim tapi tidak ada sangkaan begitu pada anak murid dia.
Itu nama Rabbi. Itu nama Rabbi. Bukan mudah kita nak dapatnya seorang guru yang bertara Rabbi itu. Jadi seperti mana yang saya sebutkan juga, bahawasanya kita sendiri diajar agar semua yang berada di hadapan kita di kalangan orang Islam itu orang beriman, orang bertakwa. Lalu kalau dia bermaksiat, kita tetap mengatakan dia orang Islam, dia orang beriman, dia orang bertakwa. Mengapa? Kerana Allah Subhanahu Wa Taala saja yang tahu akhir kehidupannya sebagai orang bertakwa ataupun tidak. Cuma kita diajar bersangka baik, itu orang bertakwa kepada Allah. Wallahu a'lam. Jadi berhenti pada perangan itu, nanti insya-Allah kita akan sambung. Masih lagi berkaitan dengan akal dan ilmu yang diperhalusi lagi oleh Imam Al-Ghazali. Maksudnya di sini saya boleh menyatakan satu kesimpulan, akal seorang Nabi Rasul tidak sama seperti mana akal orang lain yang bukan Nabi Rasul. Kemudiannya tentang akal seorang wali, dia mempunyai peringkatnya sehingga dia tidak mengetahui ada orang lain pun wali juga. Cuma dia bersangka saja. Sampai peringkat dikatakan dia sendiri tidak mengetahui dia adalah seorang waliullah. Dia pun tidak tahu. Sebab tawaduknya, dia sentiasa merendah diri di hadapan Allah, tak menyatakan dia seorang wali. Seperti mana para sahabat, kebanyakan mereka waliullah. Pak orang khalifah tu semua wali-wali besar. Sayyidina Uthman waktu dia hidup, Rasulullah kata, "Ya Uthman, engkau ahli syurga." Dia dengar, dia nangis. Walaupun dia tahu Nabi yang beritahu dia sebagai ahli syurga, dia tidak pernah hidup pun dengan cara hidup seperti mana esok akan masuk syurga. Tunggu mati ya. Tak, dia berjihad, dia infak, dia sedekah. Rupanya itulah menyebabkan dia menjadi ahli syurga. Cuba kalau cerita itu sampai kat kita, Pak Mat jangan risau, Pak Mat di syurga. Ya kak, masjid surau tak mari, kuliah ilmu tak mari, mengapa Pak Mat tunggu mati nak masuk syurga? Pak Mat tak semayang subuh pun dia tak risau, sebab ahli syurga yang tak semayang subuh. Begitu. Mudah. Pak Mat telah terkeliru dalam memahami ilmu. Wallahu a'lam. Allahumma fa'alna bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Walhamdulillah ala kulli hal. Wa na'udzu billahi min 'adzabil nar. Walhamdulillahi rabbil alamin.